datang. Alright guys. So, untuk video kali ini kita ada rumah terapung yang kita sendiri buat. Kau boleh tengok video lepas kita. So, rumah terapung ni kita nak bawa pergi ke tengah laut. Kita minta tolong salah seorang nelayan kat sini untuk bawa kita dan lepas kita kat tengah laut. Benda ni 100% kita buat sendiri. Kau boleh tengok. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Kepala bana je lah. Baru je ajar. Kau memang tak ada bakat. Tak masuk lagi pun. Tengah ni eh. Bawah sikit. Ni eh, bawah ni. Terapung eh, terapung, terapung. Alright, jom. So first, kita ada tempat tidur. Kau boleh tengok tempat tidur kita. 6 orang boleh masuk. Lepas tu ni buayan, ni macam stabilizer tau. Kalau bot bergerak sangat, contoh ada orang yang mabuk laut ke apa, dia boleh duduk atas ni, so dia boleh imbang badan dia. Siapa yang faham, faham lah. Benda ni, kita akan elak daripada gelora air laut. Lepas tu kita ada ice bag. Ice bag ni, supaya 2 hari kita ada jugalah ais. Bila kita lapar, kita akan tangkap ikan. So, rod ada, fat dia, everything ada. Kita ada bahan makanan. Ni adalah essential saja yang kita beli. Telur dan Maggi dan beberapa barang. Tak ada lebih daripada tu. Kita ada TV, elektrik, PS5 untuk kita lepak time malam. Kita ada semua barang syuting. Yang ni barang syuting. Nothing big, nothing big. Then, kita ada tempat berteduh, black coating. Boleh serap haba tahap gaban. Jom kita pergi jumpa tim kita. So, are you guys ready guys? Ready! Let's go! Aku nak muntah bro. Okay, sekarang aku akan jaga kau elok-elok. Bro, bro, you feel like one meeting? Eh, tak apa tau. Eh, kalau apa-apa bagi tahu aku. Okay? We still come back. Okay? Okay. Eh, Navin kalau apa-apa bagi tahu eh. Okay. Okay, jaga Navin tau. Dia takut laut. Kita sebagai kawan-kawan, kita menjaga antara sama kita. Satu sama lain. Keselamatan itu sangat-sangat penting. Kita sangat menjaga. Okay, cantik. Mana Fred? Isi batas. Mana? Ni. So, Aiman tak boleh tidur lah. Aiman kena buat benda tu. Mabuk. At least ada guna haya awak. Cantik lah. Dah 20 minit lah dia buat benda tu. Dia pasang sini, sana tercabut. Pasang sini, sana tercabut. Ibu je kau buat. Okey? Jangan bercakap dengan kita lah. Kita akan laisa. Kau nak hina je. Aiman! Sini Aiman! Dah. Sekali bunyi je. Awak bila pusing tu, jangan ketak. So, awak kena letak nombor 1. Lepas tu bunyi sekali, tak. Dah, lepas. Tuk. 2. Okay. Awak juga tuk. Selesa tu, selesa kan? Satu. Tu perfect, tu perfect. Bro, leave me alone. I go sleep to somewhere. Ini apa lagi? Yeah, boy. Bro, 24 hours. Bang, pergi tengah sikit. Saya nak ajar Navin. Meanwhile. Dah tengah kan? Navin dah tak boleh turun kan? Dah lang, bro. Okay. Kau gelap, bro! Kau dah gelap! Kau jaga eh? Okey, jaga Navin tau. Dia takut laut. Kita sebagai kawan-kawan, kita menjaga antara sama kita. Satu sama lain. Keselamatan itu sangat-sangat penting. Kita sangat menjaga. Okey. Sekarang ni aku dah tak respect dah Navin. Sebab dia tak boleh turun dah. Oh bro, start cracking ready. Bro, jangan berdiri kat papan ni. Papan ni pecah. Papan ni pecah. Pecah. Dia boleh ketepak. Bro, apa? Lawan kan? Saya nak ambil barang tu sekejap. Bring back me to KL, bro. I don't want this. I'm a city boy, bro. Kita mancing tu. Apa-apa jadi, tolong selamatkan TV, power bank. Nak win, biar je dia ni. Bukan berharga pun. Masih ni lah.
Asal daripada tepi kau tengok. Bila tengok reaction dia ni aku jadi takut. Sebab dia yang bina, dia tahu tulang mana kuat, tulang mana. Ah, he pun full. Besi lebih ada bawa? Takde, mengam-mengam tak pakai. Beli lebih pun untuk memang sambung. Wey, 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 wey. Wey, wey. Bro, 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 bro. Bro, kau jangan duduk kat tengah. Kau yang bagi benda tu pecah sini. Beri kat tepi-tepi. My head! My head! Bro, jangan pergi tengah. Jatuh nanti! Bro, we get one bigger board and we do teleport in that board. Okay, yeah, you give. You give, Manny. No, no. I try find positive cruise ship. Oh, no, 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 no. Bro, please. Mai tak hidup terus tu. Bro! Aku dapat ikan tus! Tumpah! Ikan jom is one! Cap! What the fuck? Selalu orang pergi tengah laut rasa nak muntah kan? Aku rasa macam nak letak keberak lah ni. Tolong! Please save me! I am under the water. Go to my YouTube channel and say please pray untuk Nabi. Ya, sekurang. Awak pakai net tu tak betul lah. Kan? Dia orang pergi tukar plan saya. Dia potong lalu-lalu sebab sama-sama-sama. Mana boleh macam tu kalau buat nak lawan air mana boleh? Dia kena direct. Cara dia connect salah lah. Yang mana? Ini. Ha? Ni? Tengah ni semua dah salah lah. Dia tak boleh connect macam ni. Bila kau dah start potong besi, dah tak ada kuat dekat situ dah. Aduh, macam ni lah. Ni boleh tahan lah? Sehari boleh tahan lah. Lagi duduk belakang pulau tu lah, ayat tak kuat lah. Bagi jauh sikit lah daripada pulau tu. Okay guys, untuk masak malam ni, aku tangkap ikan untuk korang. Aku dengan Zul. Okay lah. Navin nak apa, Navin? Duyung! Cantik! Kau terrelax jap. Pengalaman 30 tahun. Diam! Mana ada fish? Ha, dia akan pergi mana ikut dia sendiri. Nak try, nak try. Okay, macam ni. Ah, tak payah ajar, tak payah ajar. Terima kasih. Ni, cara balik. Dia tersangkut tepi tu. Kalau tak ada apa-apa, pergi. Takut kena orang bang bayi tu. Tak, awak tak reti. Ilmu penting, ilmu. Maksudnya dah terpotong. Ha, belajar dulu. Bahaya kan ni. Nampak tak? Tinggi tak? Tinggi banyak. Di mancing ni dia kena ada ilmu dalaman dia. Dalaman? Ha. Lu tunjuk sikit dia dalaman tu macam mana. Alright guys, so sekarang ni pukul 5.20. So maksudnya dah 1 jam 20 minit. Ya, baru sejam 20 minit kau tengok rupanya pun dah lupa. Buaya ni dah tak rupa buaya dah. Dah runtuh. Lepas tu kau boleh tengok tepi ni. Ni paling seram. Pelampung semua dah terkeluar. Nampak tu? Air kita masih lagi tak ada siapa-siapa pakai. Tadi ada orang minum air gas je. Baru je mula bergerak 40 minit. Bot dah mula pecah sedikit demi sedikit. Ni patah. Terpaksa cruise setiap 10 meter, 20 meter. Macam mana? Kita nak pergi ke sana lagi ke sana? Jadi kita tanya dengan nelayan sana, adakah safe untuk kita duduk kat tengah laut dengan bot ni? Dalam belakang laut ni. Kalau kita di depan pulau lagi kuat. Terpaksa kita buat decision kedua. Di mana kita cari satu pulau terdekat and kita parking bot tu berhampiran dengan pulau ni. Yok ni, semua ni. So kalau ikutkan, bot kita tengah pecah, slowly tengah pecah. So risiko dia, sekarang pukul berapa? Lagi 4 minit pukul 6. So dah 2 jam lah? Ya. Alright, kita dah 2 jam. Kau dengar tak bunyi tak, tak? Yang tu besi tu tengah pecah. TV, power bank, semua dalam risiko sekarang ni. So now, kita cuba, pasti lagi cuba di bawah 2 jam. Sebab kita kena duduk dalam ni 24 jam. Awal kita naik tadi memang ombak dia tinggi, bot pun dah pecah dia. Aku pun tak tahu macam mana air masih hidup. You tengok, kita build this racket from scratch, you know. Siapa engineer pun aku pun tak tahu siapa engineer ni. Kau tengok apa dia apa? Tadi kita dah kemas dia elok lah tadi. Sekarang ni dah bersepah lah dengan air naik. Aku sebenarnya tak berak. Pisang. Aku dah buka, brother. Take me back to darat, man. Aku tak boleh tak.
slack dia kat mana tau. Sebab yang buat ni, dia pergi potong-potong-potong, screw-screw-screw. Kalau nak dia tahan besi, tak boleh dia potong. Selama saya main kat laut, saya tak pernah pakai benda ni. Ni first time. Maksudnya benda ni bahaya lah. So now, kita cuba hook benda ni tepi pulau. Ni bukan darat, kau boleh tengok. So bila kita nyorok belakang pulau, angin bahagian depan. Bila angin tak kena, ombak dia tak terlalu besar. But still besar, kau boleh tengok. So 2 jam pertama dah mencabar gila. Janganlah komen daripada aku lah. Walaupun awak tarik nafas, dia tak akan masuk. Wow. Dia auto-cut. Untuk makan malam, kita dah lapar dah sebab kita makan tengah hari tadi sebelum naik ke sini. Dan challenge kita, kita tak boleh makan selain daripada makanan yang kita tangkap sendiri. Kau nak ikat macam mana? Cakuk je macam mana. Sekarang ni makan sini je. Ha? Kita buang kepala. Kita buang badan dengan kepala lah. Pisah kan dia. Sebab betul kan cakap ini. Ikan mana makan besar-besar kedabak ni tu. Kat sini korang ajar tau. Kita tak pernah mancing. Tu yang susah sikit oh. Tapi insyaAllah boleh. Tak, tadi saya nampak abang tu cara dia ikat umpan. Ha. Dia ikat 2 kali bang. Cara dia cocok tu. Dia cocok double lah. Ha, dia cocok double. Oh, okey. Dia ikat sini bijak ni. Dia makan dia cau. Weh, wah punya dah makan tu. Oh. Dah hilang kah? Sudah hilang bah. Makan bah sini. Dia ngap-ngap tercabut lah. Cabut tu. Weh, nak berak dul. Perli lah. Dul, ini pause kembali. Ya, adik berak. Jangan buat itu. Tempat bang-bang kita. Jom tu, jom tu. Ya, sekarang ni adik dah tengah main nak berak. Kalau dia sukses untuk berak atau dia pergi swimming dengan berak. Boleh target lah. Weh, first time boleh berak dapat. Apa nak berak tu weh? Dengan tai je lah orang. Tak ada cakap tu. Tak ada cakap. Aku nak muntah. Kenapa kau nak muntah? Agak buruk kosong. Oh, adik sakit perut. Naveen sakit hati. Okay, go back lah bro. Baru jalan nak balik lah Naveen. Bro, 24 hours bro. You have to give all heart 24 hours. Tak tahu berenang bro. Tak tahu berenang? Kau mabuk laut kan? Sama lah, semua orang tengah mabuk laut. Aku rasa nak termuntah. Wey, main TV di tengah lautan. Alright guys, so sekarang ni dah 7 jam atas laut. Keadaan memang seorang yang dah injured. Adik, dia sakit perut, dia tengah menangis. Boleh hidup guys. Sekarang ni saya dah panggil boat, challenge lah. Tapi kalau orang dah sakit tu, kita kena stop. So yang lain masih lagi okey. So jaga. Please bro, I just want to go. I really cannot with this water. Boat akan sampai dalam masa 1 jam. Okay? Okay, jalan bang, jalan! See you! Bro, nanti datang ke sini bang! Dia sibuk nak balik! Naveen kalau nak balik, ikut undian semua orang. Janganlah macam tu. Zul, awak rasa Naveen boleh balik ke tak boleh? Kesian ke orang ni. Apalah, sebabkan apa ni? Macam takut. Saya say no lah. Jangan pergi lah. Say no. True. Bro, I have to go, bro. I really cannot. Dia bagi finger. Dia bagi finger. Agak. Aduh. Sekarang dah 8 jam lah. Okay, insyaAllah. Jumpa korang dalam 16 jam. 8 jam lagi lah. Okay, tutup lah lampu semua jam tidur. Sana dah bunyi ke tadi. Tunjuk man jam kau apa sekarang? 4:03 pagi. Hello?
Alright, so sekarang ni pukul 5-7 minit pagi. Tiba-tiba hujan lebat kat tengah laut. So kita dah bawa masuk benda ni. Ada apa-apa lagi yang tak boleh basah? Apa pun guys, tepuk tangan untuk 13 jam. Now when the sun come up, I can have peaceful sleep. I belum tidur lagi bro, and I want to go home. So I'm just waiting for that lah bro. Oi, sangat berbahaya dan menakutkan. Thank you Aiman. Zul ni lebih kepada guard house lah. Lepas tu kita ada Eddie. Barai bang, barai. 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 Kalau time ni boat pecah, memang betul-betul nasib malang. Hujan-hujan boat pecah ni. So sekarang kita tengah nak masak ikan. Wah. So bawah habis hujan, makan ikan cubit-cubit. Wey! Nice. Banyak kan. Kau. Sekarang ni pukul 6.45, bermaksud kita dah 15 jam. Yeah. Okay, kat sini kita tengah masak telur. Aduh, saya dah agak dah. Tak pecah. Macam masak. Shit. Ini memang akan bagi tenaga baik untuk pagi ni. Baik. Dia bawa surf tapi dia ada udara dalam dia. So aku nak try cuba tidur atas laut. Yo, Sisi, welcome in Vietnam. Mana saya tak nak tidur bang. Ha, rugi tak rugi? Tak ada. Okay bang, jumpa dekat Langkawi lah. Kau berapa? 28, maksudnya kita dah 14 jam. Bro, kita buat satu game. Dan kalau kita menang game tu, we are going to kurangkan masa. Bombastic sign icon. Dia buat cara-cara melepaskan diri. Okay lah, lubur berenang dari sini ke batu tu lah. Tak maaf lah. 7 jam lagi, makanan kita dah habis semua benda. Tinggal sardin dengan Maggi. Macam mana kita nak masak tau? Masak sikit abang, masak. Masak sikit abang. Kita mancing. Mancing. Kita mancing lah. So plan untuk makan tengah hari, aku rasa aku nak masak last dish kita sebelum kita keluar dari sini. So aku plan untuk masak sardin, ikan goreng, telur goreng dengan nasi. Is it good guys? Atas bawah hitam. Oh tu sampai. Ini bot. Ribut. Dari belah sana. Belah sini. Ribut guys, ribut. Dari belah sini. Jangan minyak panas kena kaki tu. Bro, tak boleh sit down. Oh, ha, kena naik boat sekarang. Tak, ketipu je. Eh, gemuk, tipu je. Dia dah bangun nak duduk balik. Ah. Kita pergi. Kita pergi duduk sini. Tak. Guys, ini bukan benda biasa-biasa. Make sure guys tekan button subscribe. Guys, ini luar biasa, brother. Oh, hello, man. Oh, yo. Ambil. Pegang ni. Eh, tenang. Barang sembai. Ribut. Dia tak dapat nak rekod pakai kamera. Rupa ada ribut. Kau punya ribut. Guys, disebabkan tengah ribut, footage kita makan tak boleh nak tunjuk sebab tak ada kamera. Dan ibu kita rekod pakai telefon tempat kita makan. Jom. Later.
Lagi 5 minit 4 petang. Yang tadi ribut masa tengah masak tu. Tapi apa yang penting makan dulu sebelum apa-apa jadi. Sekarang kita orang dah selamat tengah tunggu bot. Dan dia orang tengah kemas-kemas barang. All praise to God, man. I'm safe. Aku masih hidup, brother. Nanti dah nak sampai buat lagi tu. Sekejap habis, sekejap habis. Tenggelam, tenggelam. Itu je untuk kali ni. Jumpa korang dalam masa 3 hari. InsyaAllah akan ada benda yang lagi gebak and lagi best, yo!